Aduh, banyak pula binatang ni kat sini. Sabar. Makan-makan, makan-makan, makan-makan. Makan-makan. Camping tengok Maharaja Lawak Mega. Asyiklah kita camping. Sampai tengok Maharaja Lawak Mega. Ini keadaan kami dalam tent. Kalau tent besar macam ni, kita orang ramai-ramai 6 beranak satu tent. Kalau tak, selalunya boy satu tent, Umi dengan Amanda satu tent. Tapi tent ni besar, boleh buat 6 orang. So kita orang semua sempit lah dalam ni, mamai. Hahaha. Okay, ada lagi video. Inilah view kita. Yes. Kabus. Nampak tak kabus atas tu? Nampak lah. Tapi ni memang kabus. Pukul 7 dah. Pukul 8 kabus. Tangkap lah. Semilo takkan dia masuk sini seorang je. Nampak jejak. Nampak. Main-main. Air pun ada ranger ni. Sesat-sesat. Banyak kes ni kita tengah sesat. Tata dalam ni. The making of manuk panso. Ya. Lagi tadi pergi ambil bulung anak-anak. Bawa ayam pencen dan tua. Bawa barang ni kita masak kat sini. Dia dapur. Dia punya view kita masak. Nampak? Wah, nampak tak view dia? Nampak tak view dia? Nampak tak view dia? Cubaan mengambil buah pulasan. Sebab owner tanah dia cakap, ambil lah buah tu tadi. Dia kata, ambil dia apa dia makan. Nah, jalak buah ya bang. Abang, jalak buah ya. Ya, jatuh buahnya. Tapi buahnya semua kempis-kempis. Tak tahu lah diisi ke tak isi. Yeah. Jalak buah ya bang. Jalak lagi bang, jalak. Nah, buah pulasan kita dapat 3. Tapi dia kempis. Kenapa? Patut belah bulat kan. Dah ujung-ujung. Buah dah ujung-ujung. Buah dah ujung-ujung. Yes. Aktiviti kita. Tadi mandi kat depan. Kita meneroka kebun ni. So, kita jumpa tempat memancing ikan. Memang berapa menyuduk mencari. Macam mana cacing? Dia tengah nak. So, kita nantikan ikan apa yang dapat. Kalau tak dapat ikan, kita benam dalam dia. Dia tahu. Ini kawasan belakang camp. Curang tadi. Ni semua. Buah. Weh, buah weh. Buah pulasan. Jom. Serang. Hujan. Kita tu hujan. Air sungai melimpah-limpah lagi. Gila lah lagi. Air sungai dia. Kita lepak dalam ni. Lepak dalam tak. Masuk. Dalam Malayan. Pergi kat situ. Sebab orang cakap jangan mandi tempat dalam. Time hujan nampak air. Nampak? Ada
Bahaya, sekejap je nampak. Umi, Umi, Umi. Mi. Ini saya. Lah, sebelum balik. Lah, kembali.